Apakah hukum perempuan pakai wangian? Hukum perempuan pakai wangian adalah harus. Asal hukum. Neh, harus. Tapi kadang-kadang haram dan kadang-kadang wajib. Bilakah wajib? Bila suami suruh pakai. Di depan suami. Ingat tu? Suami kata, pakai kau minyak wangi sikit. Oh, malah ha? Dosa. Mulah dosa. Sebab suami suruh. Kalau suami tak suruh, sunat pakai minyak wangi di rumah. Ha tak? Ha. Dia kata haram, haram ni pakai minyak wangi nak pergi, nak pergi kat orang lelaki lain. Ha, nak pergi jumpa orang lelaki lain, nak pergi kat orang lain bukan lelaki dia. Ha, sembuh juga. Nak pergi jabat apa habis cara dia tiok sembuh. Eh. Depan tu lelaki dia dah bakal sekarang buat tiok pakai bau. Nak. Ha. Ha, tu haram tu pakai minyak wangi kerana orang lain. Nak, ha, kita patut perempuan ni biar wangi kan. Biar makna tu lelaki kita sampai di pintu pagar tu bau dah. Allah sedaknya bau ini. Ha, baru isteri solehah. Ni tu lelaki baru suak dua mulut. Kita lalu depan. Di luar. Tak. Dah tiup angin. Faham tak? Belilah wangi yang sedap-sedap sikit. Oh, tiga, Allah 300 balik posen. Ha, baru tu. 299. Nah, Christian dia banyak kan? Oh, wangi-wangi, poison. Tak ada, baigong pun boleh. Faham tak? Ha, dia gitu. Kalau suami suruh, wajib. Tak pakai minyak wangi di rumah berdosa. Kalau suami tak suruh, sunat. Nak pergi luar, nak pakai minyak wangi boleh. Tapi minyak wangi yang kita hidu baru bau. Faham lagi ke apa? Jangan memang kita lalu, habis orang lelaki musim belaka. Haram. Sebab apa? Sebab Islam nak jaga sangat hak kita kepada suami kita. Tak boleh jadi punah kita, tak boleh jadi rosak kita. Dia nak kita ni hanyalah permaisuri suami kita. Nak? Haa, dia gitu. Neh? Orang dengar suami kita nak adik kelima, kopak tu orang berendam dah lah kalau. Nak? Haa, tu isteri solehah, duduk lah kalau dah ni. Cebung, cebung. Nak? Betul dengan rambut apa semua. Neh? Ubuh-ubuh lah itu, sembuh sini, sembuh situ. Tu laki ni dah lama dah ni. Nak? Orang dulu-dulu lah pandang. Bawah rata ni, ubuh daun pandang, mayang tu. Nak? Tu laki masuk itu. Balik surai, mayang daun pandang, ubuh bawah rata. Betul rambut dia pun semua pakai comel baju kebaya zaman salamah itu waktu biarlah boci-boci. Nak, lama air berada sini-sini bunga api, macam-macam beseng. Nak, baru suka tu lagi dia tengok. Atur bunga-bunga melor atas dahi, jejuk. Sini bunga kemoja. Nak, sini bunga matahari. Nak, tu lagi tengok Allah. Baru siapa kat pintu ni. Nak, tu lagi balik surah. Lepor dengan sebeh-sebeh. Ha, baru suka. Ni tengok kita Allah macam ke kul dah nak kata dah kena. Ya. Dah lah kemaratum. Nah, ha kemaratum. Tok laki semangat balik daripada kerja dah. Siap menyanyi dah. Someway. Ha. Tengok muka kita Allah kemaratum. Ingat dia buat benda duk cabut bulu tiup. Faham? Jadi dah semangat tu. Dah pandai tu dah pandai. Bayar nak pergi jabat comel. Mulut-mulut pacongak gitu. Nah, ha depan tok laki benda sisi ikan ikan krisi atas ni. Tiga pak ping. Tekok ni nyok kah paruk ni. Faham tak? Mana macam mana? Itu yang pergi cari orang lain pula. Orang biar patah tak? Berak boleh madu. Baru nak gaya mula. Ada lah. Nak bubur telah menjadi nasi. Ha. Boleh kita tak pias, niat puasa sunat sekali dengan ganti. Contohnya aja aku puasa esok hari sunat bulan Syawal serta qada bulan Ramadan kerana Allah Ta'ala. Jawabnya boleh. Kata setengah ulama. Berlaku khilaf. Setengah ulama kata dak apa buat gitu. Setengah ulama kata boleh. Ha? Dalam mazhab Syafi'i boleh. Neh, dia gabung gitu. Ha. Adakah hukum, apakah hukum derma organ serta dalil jika derma organ dibolehkan? Jawabnya, masa hidup diharuskan pada syarak. Nampak? Ha. Yang tak harus pada syarak ketika lepas daripada mati seperti wasiat tak sah. Masa hidup kita nak beri buah pinggang kita kepada mak kita, anak kita boleh. Neh, bila mati nak ambil pada mayat kita tak boleh. Walaupun ada orang kata boleh, saya pakai pendapat yang tak boleh. Faham tak? Eh, jadi masih hidup saja. Syaratnya yang menerima itu mestilah betul-betul memerlukannya. Yang kedua, bila kita beri kita tak cedera. Syarat ulama ni.